on the way nak pergi ke Kun Kuan. Saya rasa bahasa Mandarin adalah merupakan bahasa yang Hai, 大家好，我是 Hana, nama saya Hana. So actually Hana tengah on the way nak pergi ke Kun Kuan. Kun Kuan adalah International Mandarin Training Center lah. So dekat sini ada apa tahu, sebab dia ada open house sempena Chinese New Year event. So katanya ada macam-macam aktiviti, best, performance. So kita pun tak tahu apa kan. So jom kita tengok. Ni hao, 我叫 Amy. Okay, Amy. So Amy nak tanya sikit lah. Amy, kenapa nak belajar bahasa Mandarin ni sebenarnya? Sebenarnya untuk komunikasi yang pertama. Bagi tahu kan bahasa Mandarin ni bahasa antarabangsa. So bila kita nak communicate dengan orang luar, kita gunakan bahasa yang memang orang boleh faham. So mudahlah untuk saya nak mengeratkan lagi silaturahim bila saya pergi ke mana-mana. 我叫 Naza. Okay, Naza. Okay, Naza, kenapa nak tanya sikit lah. Kenapa Naza tiba-tiba rasa nak belajar bahasa Mandarin ni sebenarnya? Saya rasa pada masa kini bahasa Mandarin adalah merupakan bahasa ketiga yang sangat terpenting lah selain daripada bahasa Inggeris. Sebab peluang pekerjaan pun sekarang dalam Mandarin tu kalau ada tu dia dikira sebagai advantage. 你叫什么名字？ 我叫 Nora. Okay, Nora. Untuk business purpose pun kita business untuk kerja memang sangat-sangat penting. Amy kerja dekat company Jepun, betul? Ya, betul. Tapi kenapa nak belajar Mandarin? Biasanya orang nak belajar Mandarin sebab kerja, jumpa Chinese kan. Tapi you company Jepun, tapi kenapa nak belajar juga? Sebab walaupun kita pergi ke mana-mana pun sebenarnya bahasa Mandarin tu kita boleh pakai. Kat mana-mana orang akan cakap dalam bahasa Mandarin. So bagi saya memang sangat berguna, bukan untuk kerja saja tapi untuk platform sebagai saya untuk meningkatkan lagi macam budaya Melayu ke peringkat antarabangsa lah. 我叫 AJ. okay, nama glamour AJ. Oh, actually sebenarnya AJ memang minat untuk belajar bahasa yang baru, dan seperti yang kita sudah maklum yang bahasa Mandarin ni merupakan antarabangsa kan. Kita belajar bahasa Mandarin ni mudah untuk kita berkomunikasi dengan orang ramai dan juga untuk berurusan dengan orang-orang macam nak bisnes dengan Chinese ke. So memang best lah untuk kalau kita boleh menguasai bahasa Mandarin ni. Okay, so dengan kata lah AJ boleh nyanyi lagu Mandarin. Boleh lah nyanyi sikit untuk kita punya penonton. 原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了，一不小心就被寂寞断舍了，爱着你的快乐。很好听, memang sangat sedap. Okay, so you all sebenarnya kalau nak follow, boleh follow dia punya Facebook, Ashraf Jamil. Okay, boleh follow Facebook dia sebab kat situ dia banyak sangat menyanyi lagu-lagu Mandarin. Okay, memang terbaik. Okay,谢谢. So ini adalah Yusheng. Okay, so Yusheng ni jangan risau sebab dia halal. Sebab makanan dia semuanya terdiri daripada macam sayur-sayuran, macam minyak, misalnya minyak sayur. Ni hao, 祝大家新年快乐，恭喜发财！祝大家新年快乐，恭喜发财！祝大家新年快乐，恭喜发财！祝大家新年快乐，恭喜发财，年年有余！